ya, dan sunat-sunat ihram. Ya, sebelum kita buat ihram nanti, sebelum kita pakai kain ihram, apa yang kita kena buat? Yang pertama kita mengerat kuku. Ah, tuan-tuan, kuku dah potong? Ah. Kalau siapa potong dapat pahala. Pahala praktikal lah, bukan pahala ihram lagi. Sebab kita tak pakai ihram lagi kan. Ah, merapikan janggut. Ah, menanggalkan bulu ketiak dan bulu ari-ari, mandi sunat ihram, mengambil wuduk, memakai wangi-wangian pada badan, ya, memakai minyak rambut, memakai kain ihram berwarna putih. Ah, warna putih, ya. Tapi saya sakat ni tak pernah jumpa lagi lah. Kot golongan diraja ke pakai ihram warna kuning, tak ada. Tak ada lagi. Ah, ataupun dia berkabung pakai ihram warna hitam ke, tak ada lagi sakat ni, ya. Ah. Dan kita solat sunat ihram. Jadi insya-Allah hari ni tuan-tuan, tuan-tuan semua dah ada wuduk? Tuan saya dah ada, eh. Jadi insya-Allah kita akan mula pakai ihram. Lepas kita pakai ihram nanti kita solat sunat. Tapi bukan solat sunat ihram. Kita solat sunat duha. Ha, kalau tuan-tuan solat sunat ihram kat sini dia tak jadi. Ha, dia dekat sana nanti. Tapi maksudnya kita perbuatan tu kita praktikalkan, ya. Ha, kemudian masa kita berniat ihram di mikat nanti kita kena menghadap kiblat. Ha, kalau dalam bas, oleh kerana dia sunat, kalau bas tu tak menghadap kiblat tak apalah, ya. Ha, tapi kalau kita boleh menghadap kiblat, kita menghadap kiblat dan berada dalam keadaan wuduk dan melepaskan niat. Ini semasa ihram. Kemudian sesudah ihram, kita bertalbiyah, berzikir dan berdoa. Berdoa insya-Allah. Kemudian, ni aurat bagi perempuan, ni kasut pakaian, ya, kasut bagi laki-laki mestilah, ya. Mesti terbuka, terbuka bahagian depan. Terbuka bahagian depan, ya, insya-Allah. Kemudian inilah lafaz, ya, lafaz sunat ihram, nama itu ghusla sunnatul ihrami lillahi ta'ala. Ini mandi sunat ihram, ya. Mandi sunat ihram, dia ada doa dia, dia ada niat dia. Okey, sama-sama kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ghusla sunnatul ihrami lillahi ta'ala. Sahaja aku mandi sunat ihram kerana Allah Ta'ala. Boleh ingat tak tuan-tuan? Payah nak ingat dan nak masuk ni macam-macam fikir, baca doa pula, lapar pula. Alamak. Tak jadi pergi kalau macam ni, kalau nak hafal semua, ya. Jadi kita niatlah, saja aku mandi sunat ihram kerana Allah Ta'ala. Saja aku mandi wajib kerana Allah Ta'ala. Saja aku mandi sunat hari Jumaat kerana Allah Ta'ala. Mudah, niat dalam hati, ya. Kemudian selesai kita pakai pakaian ihram dengan sempurna, jemaah digalakkan mengerjakan solat sunat ihram. Usalli sunnatul ihrami raka'ataini lillahi ta'ala. Usalli, ya, sahaja aku sunnatul ihrami, mengerjakan solat sunat ihram raka'ataini, dua rakaat, lillahi ta'ala, kerana Allah Ta'ala. Bukan kerana nak menunjuk ke, kerana ustaz suruh ke, kerana apa, tak, ya. InsyaAllah kita baca sama-sama tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Usalli sunnatul ihrami raka'ataini lillahi ta'ala. Sahaja aku mengerjakan solat sunat ihram dua rakaat kerana Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan solat sunat. Bagi yang hafal surah panjang, bacalah panjang. Bagi hafal surah pendek, boleh baca yang pendek. Bagi yang dah turun lewat daripada hotel ataupun bau-bau dia sakit perut tadi, buang air lama, kawan-kawan dah siap solat, baca Al-Fatihah je, ya. Jangan baca niat je. Baca niat dia tak jadi. Kita baca Al-Fatihah, rukuk, sujud dan sebagainya, ya. Ha. Ada buat FB live kan? Ada FB mana? FB madrasah. Taib Madrasah Tahfizul Quran Al-Mishkat. Kejap, saya sharekan link jap. Dia dah buat kan? Sekejap, saya sharing dalam grup.
Tuan-tuan boleh share link kepada keluarga ke, family ke, kawan-kawan ke, boleh insyaAllah. Kak, tolong share, buat konten sikit boleh? Link tu copy, paste, lepas tu tulislah. Jom join ke apa ke. Saya dah share dalam grup 1 Februari, rooftop. Sekejap eh. Okay, sekejap. Okay, saya share dalam grup ni, grup Da'i Kak Ani. Sekejap eh, tuan-tuan sekejap tuan-tuan eh. Bukan ni. Bukan. Dah tuan-tuan ni. Saya ni. Sebab kita ada jemaah kita daripada Sabah ni. Jadi kesian dia. Dia tak dapat nak join. Okey. Jadi saya share dalam grup nanti. Tuan-tuan tolong saya. Boleh share lah forward kat kawan-kawan ke apa ke. InsyaAllah boleh. Kita ambil manfaat lama-lama. Februari. Januari. Okey, saya dah share. Okay, alhamdulillah kita dah share ni. Jadi tuan-tuan boleh tengok. Jadi insya-Allah lepas tu kita solat sunat 2 rakaat, kemudian kita bermikat. Jadi hari ni kita nak mikat di mana hari ni? Hari ni practically nak mula sebab kita mula umrah ni, permulaan umrah macam kita mula masuk kerja. Masuk kerja kena punch card, betul tak tuan-tuan? Punch card bagi umrah adalah mikat. Punch card bagi umrah adalah mikat. Dan punch out, kita balik petang tu pukul 5 tu, bagi umrah adalah tahallul. Jadi sekarang ni nanti kita akan saya cadang kita mikat di sini. Kita mikat di sini. Lepas tu kita turun, kita akan buat tawaf di sana. Kemudian kita sa'i dekat bahagian depan ni. Kaabah, kita replika Kaabah di sana. Untuk safa marwah, safa di sana, marwah di sini. Ya, insyaAllah. Ini pergerakan kita nanti insyaAllah. Ya, pergerakan kita. Jadi baru tu kita akan bertalbiah, kita akan masuk Kota Mekah dan sebagainya. Yang kedua, tuan-tuan ada bawa tak buku? Jemaah ada bawa buku tak? Ada ya? Mana yang bawa buku boleh bawa buku, pegang buku. Yang mana tak bawa buku, insyaAllah boleh ikut saya. Ikut saja insyaAllah ya. Kerana apa? Dalam urusan umrah ni, siapa yang tak ada buku boleh ambil. Boleh ambil sebagainya. Siapa yang datang paling awal tadi? Ambil sini, ambil hadiah. Ni hadiah untuk orang terawal. Ambil tak? Ambil, ada wakil tak? Kita urus dia boleh terlantar. Okay, jadi insyaAllah ya. Okey, jadi jadi tolong hotelkan. Ada. Okay. Ya. Sama-sama. Lah buat sono-sono. Okey, jadi jemaah sekalian, saya rasa dah 9:30 ya. 9:30 kita dah boleh mula. Yang mula-mula kita ni terus praktikal ya. Saya tak cerita pasal falsafah dan sebagainya sebab saya cerita pertemuan yang pertama. Hari ni saya nak lebih pada praktikal, kemudian fasa kedua kita akan buat sesi soal jawab.
Yang pertama insya-Allah para jemaah laki-laki dah mandi semua eh? Dah mandi, dah bersih semua eh? Insya-Allah kita akan mula pakai ihram. Orang perempuan tak ada masalah dah, dah siap dah daripada rumah tadi dah pakai ihram dah. Kadang ihram bagi wanita, inilah tuan-tuan pakai yang tuan-tuan pakai. Cuma pada hari kejadian nanti kita akan pakai telekung yang warna putih. Kita cari baju warna putih. Biasanya rantau Asia dia akan pakai baju warna putih. Kalau belah Arab, belah Pakistan dan sebagainya, dia akan pakai warna hitam. Biasanya tema begitu. Tapi bagi laki-laki, kita universal, sama semua. Sama semua. Dan insya-Allah tuan-tuan boleh yang mana ada kain ihram dan boleh buka kain ihram untuk kita praktikal pakai kain ihram dulu untuk fasa yang pertama insya-Allah. Okey eh. Kita terus praktikal dan yang baru nanti kita boleh belajar. Dan kalau tuan-tuan ada kaedah pakai ihram tuan-tuan pun boleh share dengan kita. Kita terus pakai. Doa, hari ni tak apa nak panas. Malam dah hujan satu hari. Bagi jemaah yang ada kain ihram jom. Nanti akan turun. Tapi dia ada dalam 5 minit jugalah. Sebab nak akan ada buat sesi penerangan bagainya. Ya. Siapa yang terus praktikal pakai kain ihram ya? Okey. Bagi yang nak pakai kain ihram macam biasa, tonton pakai je. Sebab dah belajar kan, kan? Pakai je. Nanti saya bagi markah. Ya, macam biasa. Kita bagi 3. 1 2. Ha macam ni. Lebihkan eh. Dia jangan sama. Dia kena tarik belakang sikit. Supaya kita boleh lipat. Lipatan ni boleh rapat ke pinggang. Dia je. Tangan kiri pegang hujung. Tangan kanan tarik tengah. Okey. Tangan ni, kiri ni tegang kan? Ni tangan. Okey. Ya, kemudian lipat. Tak apa, nanti saya datang sorang-sorang. Okey. Saya pakai dulu eh. Okey, bagi ke Abang Rahim. Dia macam ni. Satu. Macam ni tangan ni pegang ni. Okey, oh ya tak ada juga eh. Okey, tak apa. Okey, macam ni. Jadi ni. Terlebih sikit pun tak apa. Lepas tu ni lipat ke dalam. Lepas tu gulung. Oh, tak payah pinggang eh. Ha? Boleh lepas ni baru tengah pinggang. Gulung satu je dulu. Ini balik belok ni. Supaya kita nak elakkan. Ya. Okey, boleh eh? Okey, Haji. Dapat sikit ke dalam? Okey, ni. Okey, gulung. Gulung sekali, masukkan tali pinggang, baru ni. Ya? Yeah? Okey, baik. Okey, boleh eh? Haji. Dia ke Haji kidal ke? Tak. Tak, kanan eh. Kalau kanan macam ni. Okey, 1 2 3. Ni 1/2, ni separuh. Sebab apa, Haji? Kita patah ni. Sekejap eh. Panjang lagi sikit. Okey. Supaya ni kita boleh masukkan ke dalam. Okey. Jadi kita selamat daripada pakai kain belah. Nak elakkan tu ya sebenarnya. Okey. Ni. Ini dah meter baru yang cantik ni. Dia ni kita ke dalam. Ini dia ke dalam. Sebab tu apa tuan-tuan praktikal. Praktikal baru kita boleh perasan. Okey, dah cantik. Right. Very good. Okey. Ini lebihkan sikit. Ni. Dia seolah kita bagi dua. Okey. Sebab saya nak lipatkan ke dalam. Sekejap eh. Lebih sikit. Okey. Ni. Yang ni kita lipatkan ke dalam. Supaya. Macam tu. Tapi kalau abang buka, kaki kita tak terbelah. Okey. Lipat. Boleh Haji ya? Cantik Haji. Very good. Okey, cukup. Lipat ni dulu. Masukkan tali pinggang. Yang ada tali pinggang boleh pakai tali pinggang ya. Betul. Betul. Cuma longgar. Dia okey, longgar. Longgar tak? Longgar eh, longgar. Dan tali pinggang tuan-tuan boleh adjust eh. Oh, sorry. Sekejap saya adjust panjang sikit. Okey. Okey. Atas Ustaz.
Dia kalau boleh atas bonggol supaya dia ni. Nanti lepas ni aja kena ketatkanlah. Ha, ketat dia. Ha, dia macam ni. Okey. Okey, nanti ini nanti dia ketatkan lagi lah. Okey, ini bawa masukkan. Ini masukkan ke dalam tali ping. Pinggang. Oh, tak boleh eh? Tak sedap lah. Tegang sikit. Ni kalau dah adjust nanti, lepas ni Haji tak adjust lagi dah ni. Okey, semula. Bismillah. Cuba lagi. Tegang. Oh, tak boleh. Sekejap. Saya ajar lagi sikit. Panjang lagi. Ha, di permulaan tu macam tu lah. Nak dapat tu kan. Ha. Okey. Bismillah. Abang tegang eh. Okey. Very good. Lepas tu. Kalau dapat ni. Masuk dalam. Ditutup ni. Oh. Ha, baru dia ketat. Ha, dia ha, macam tu. Dia gulung. Ha. Jadi dia fit kan. Ha. Kain tu seolah-olah slip macam dalam ni. Kat dalam ni? Haa, maksudnya daripada luar masuk dalam. Oh, haa, okay, macam tu. Okay. Haa, alright. Okay, tegang eh. Okay, cantik. Haa, kemas. Ha. Okay, Haji dah boleh eh? Okay, semua boleh? Boleh eh, insyaAllah eh? Anggaplah kita tak berbaju ni tau. Haa, cuma kita yang nampak baju. Muslimat tak nampak ni baju ni. Haa, eh? Haa, insyaAllah. Okay, yang kedua. Kita ambil kain ihram yang kedua. Siapa ada kopiah dah boleh buka sekarang. Saya pernah mengajar practical ihram saya pakai kopiah. Habis orang sempat saya. Ah, geredam ni bertawif ni kata dia. Aduh. Okey, dah boleh eh. Yang kedua, bismillahirrahmanirrahim. Kita okay, ni tengah-tengah kan? Sebelah kanan kita lebihkan. Dua, buat dua bahagian, belah kiri satu bahagian. Tuan-tuan ingat eh, sebelah kanan dua bahagian, sebelah kiri satu bahagian. Maksudnya biar dia lebih sikit belah kanan. Boleh? Kemudian tangan kita belah kiri. Mana tangan belah kiri? Angkat tangan belah kiri. Pusingkan sini. Tahankan, selitkan. Selitkan tali pinggang. Ha. Dah selit? Okay, kemudian tarik sikit. Biar tarik naik ke atas itu. Ha. Ni. Kemudian kita lemparkan ke belakang. Kita tarik ni. Masuk kat sini. Ha, kita gripkan. Dapat. Ha, jadi kita akan dapat macam ni. Ha. Okey, saya tengok dulu seorang-seorang. Dah lempar dah. Ha, lempar ke belakang. Lepas tu yang ni. Slit sini. Kalau diikat gini boleh. Ha. Boleh, tapi kebiasaannya kita tak buat lah. Ha, biasanya kita tak buat. Boleh. Takut tanggal. Takut tanggal. Sebab tu yang saya cadang, oleh kerana nak elakkan dia tanggal je, yang ni, saya minta masuk, oh, Haji buat ni, simple lah. Bagus juga Haji punya idea ni. Sikit je, jangan banyak-banyak. Biar panjang belah sini. Kemudian, Haji, okay, Haji tarik, dia kena tarik. Kalau nak mudah, nak lempar panjang, dia kena tarik macam ni. Baru kita boleh lempar panjang. Lepas tu Haji tarik ni, ni. Tangan ni. Yeah. Tarik ujung ni. Straight je sini. Dia akan grip lah. Lepas tu baru tarik ni. Perlahan-lahan turunkan. Dia akan jadi comel. Baru nampak kemas. Macam tu. Yeah? Boleh. Pandai pun Haji. Slip ni. Yang ni. Gripkan. Lempar belakang. Lepas tu tangan tu dia capai je. Daripada Haji tampan dia ni. Tarik. Ni. Sekejap. Dia bila dia naik ni. Ni. Dia ni. Ni yang tarik. Masuk sini. Selitkan sikit je. Jangan bagi dia bergerak. Sikit je. Lepas tu baru turunkan ni perlahan-lahan. Tarik. Okay, betul. Alhamdulillah. Cantik. Alhamdulillah. Abang boleh bang? Tak boleh eh? Dia kadang saiz badan ni mempengaruhi lah. Kan? Atau kain ni kecil lah. Okay. Ataupun kain ni kecil. Betul. Kalau kain kecil dah boleh prepare lah. Cuba tengok cik yang apa. Dia punya body dia ada besar sikit. Okay.
Dan kain ni dia ada bidang dia, saya rasa lah. Ini 40-90. 40 kan? Ha, dia tak sama. Okey, yang macam ni, abang kena tarik macam ni nak mudahkan dia nak ni. Oh, dah. Ah, lepas tu baru balingkan ke belakang. Okey. Ni, lepas tu hujung ni setkan ke sini balik. Ah, ni bidang kecil ah. Dia tak sampai. Okey, tak apa tak apa. Kalau tak sampai tak apa. Okey. Ni eh. Okey. Okey, baik. Dah siap tuan-tuan eh? Okey, dah siap-siap. Pakai ihram semua dah siap. Barulah kita akan mutawif akan beritahu jemaah sekalian dah siap semua. Kita kopiah-kopiah semua dah buka. Okey, alhamdulillah. Ya, stokin dah tak pakai. Baju dah tak ada eh. Semua dah tak ada. Seluar-seluar semua dah buka eh. Yang dalam dah buka eh. Ini contoh taklimat umrah tau tuan-tuan eh. Jam tak apa. Ha, jam tak apa. Ha, jadi semua dah ada. Kadang-kadang jemaah dia terlupa. Ya. Ha, jadi semua dah buka, alhamdulillah. Kita akan solat sunat ihram sebelum kita bermikat eh, insyaAllah. Jadi tuan-tuan boleh solat sunat. Ni kiblat dia. Macam mana solat sunat ihram? Kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sahaja aku solat sunat ihram 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Okey, jom kita solat sunat 2 rakaat dulu. Tapi niat tu niat ni eh. Niat solat duha. Salam. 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 Ah, so turun. Kita akan. Okay, alhamdulillah. Begini sudah. InsyaAllah bagi yang mungkin ada yang baru sampai, InsyaAllah kita dah masuk fasa persiapan nak mengerjakan umrah. Kita belum buat umrah lagi ni tuan-tuan ya. Bila kita baru buat persiapan, persiapan yang pertama kita buat apa tadi? Kita mandi sunat ihram. Kita bersihkan badan kita. Kita pakai wangi-wangian sikit ya? Wangian pada badan, jangan pada kain ihram. Nak pakai deodorant ke apa semua, pada badan boleh, jangan pada pada kain. Yang pada kain. Kemudian kita solat sunat. Jadi saya cadang pada tuan-tuan nanti bila solat sunat nanti, tuan-tuan ya, janganlah
Mutaif kata solat sunat ihram, bangun solat dua rakaat lepas tu duduk nyanda. Janganlah begitu. Maknanya kalau kita masuk masjid, kita tahu kita yang terawal, kita buat tahiyatul masjid dulu. Kemudian kita boleh buat solat sunat taubat. Kemudian kita boleh buat solat sunat duha. Kemudian kita boleh buat solat sunat ihram kalau kita sampai awal. Kalau kita lewat, maka kita terus masuk kepada solat sunat ihram. InsyaAllah, itu antaranya. Jadi tuan-tuan semua, oh abang nak pakai. Boleh sempat pergi bang, insyaAllah kita tunggu sekejap. Jadi tuan-tuan dah siap. Sementara menunggu, kadang-kadang mutawif ni dia nak kena panggil semua. Dia macam itik lah. Lagi anak dia belakang ni tak penuh semua, dia tak boleh jalan. Dia tak boleh hintar jalan. Dia tunggu je. Dah penuh baru dia jalan. Maknanya, bila kadang-kadang dia mari dengan ujian, kita jemaah kita ada pelbagai. Kadang-kadang masing-masing ada masalah yang kita tak boleh nak jangkakan dan sebagainya. Jadi tuan-tuan, masa menunggu tu, kita istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Sebab itu, kita kena ada tasbih. Tuan-tuan, tasbih 1000 tu yang saya ajar baru ni. Kalau Fash ada contoh tak tasbih 1000 Fash? Ni. Kalau pelajar di madrasah kita, kita akan bagi tasbih 1000. Terima kasih Fash. Allahumma salli. Ni, minta maaf, cuma tu siapa ni? Cuma sekarang ni, tasbih 1000 ni, nanti kita akan cari lah. Kalau jemaah nanti, tuan-tuan boleh cari sendiri malam kali. Hujung ni dia ada 10. Biasa hujung tasbih ni dia ada 3, dia ada 7, dia ada 10. Saya minta tuan-tuan cari yang 10. Sebab apa? Dengan tasbih 10 ni, kita akan istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Di Mekah ni, kita istighfar banyak-banyak. Selawat nanti kita di Madinah. Grup 16 hari bulan, masuk Mekah ke Madinah dulu? Masuk Mekah dulu. Masuk Mekah dulu, istighfar. Astaghfirullahalazim. Cukup je habis satu pusingan, kita tarik satu. 100. Cukup dua pusingan, tarik dua. Cukup satu pusingan, tarik tiga. Dan akhirnya kita akan dapat 1000 istighfar. Hari-hari kita azam 1000 istighfar. Istighfar, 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 istighfar. 1000. Kalau di Madinah nanti kita selawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Boleh? Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Boleh? Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Boleh? Kalau tuan-tuan buat, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala Sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil 'uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu Allah biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Tuan-tuan ada masa panjang nak selawat tafrijiyah pun boleh 1000 kali azam. Azam. Kerana apa? Dekat sana nanti tuan-tuan selawat tu dia rasa nikmat sangat, seronok sangat. Sebab apa? Kita berada di sebelah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ada kat atas ni. Dekat Madinah, kat Masjid Nabawi ni, Rasulullah berada di bawah. Ya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bagi tahu, barang siapa yang berselawat kepadaku, nescaya Allah akan mengembalikan daku dan aku akan jawab salam dia. Tuan-tuan, ya. Setiap sekali selawat kita, Rasulullah akan jawab salam kita insya-Allah. Boleh bang insya-Allah. Haji minta tolong bantu. Maksudnya. Jadi insya-Allah para jemaah sekalian, saya minta semua boleh bangun. Kita insya-Allah tuan-tuan jemaah sekalian, kita sekarang ni telah berada di Miqat. Bagi yang turun di Madinah, jemaah 1 hari bulan Februari turun di Madinah, tuan-tuan sekarang ni bermiqat di Zulkhulaifah, ada satu masjid. Bagi tuan-tuan yang bergerak 16 Februari ataupun tarikh yang lain-lain yang turun di Mekah, tuan-tuan akan berniat miqat di Qarnul Manazil.
Jadi masa berniat tu nanti kita dalam bas. Dalam bas. Mungkin bas tu tak menghadap kiblat. Tapi hari ni kita praktikal terus-terus menghadap kiblat. Ya, jadi tuan-tuan yang ada buku ni boleh buka muka surat 11 kalau ada buku. Dan tuan-tuan boleh menghadap ke kiblat. Saya minta menghadap kiblat. Sebab kita nak praktikal the real situation. Ha, kiblatnya 45 darjah eh. 45 darjah menghadap kiblat semua. Saya ni tak menghadap lah sebab saya nak menghadap tuan-tuan ya. InsyaAllah. Jadi kita akan baca niat. Niat umrah bersyarat. Kita di Al-Lizah, kita buat keputusan semua jemaah buat umrah, niat umrah bersyarat. Sebab apa? Seandainya tuan-tuan kalau mari datang haid, masa nak buat umrah, ataupun tuan-tuan ada penyakit, ada kerja manis, tuan-tuan tak boleh umrah, kita boleh terus keluar daripada umrah tanpa bayar dam. Ya? InsyaAllah, saya baca tuan-tuan ikut. Ya? InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul umrata. Sahaja aku menunaikan umrah. Wa akhramtu biha. Dan aku berihram dengannya. Lillahi ta'ala. Kerana Allah jua. Fa'in hasabani. Minta maaf. Fa'in habasani. Jika aku terhalang, habisun dengan satu-satu halangan, famuhilli haitsu habastani, maka ketika itu aku menjadi halal keluar daripada ihram. Bermula tuan-tuan membaca niat umrah ini di miqat dengan berpakaian ihram, tuan-tuan telah di ikat dengan 13 pantang larang. Ya, 13 pantang larang tu dah tak boleh nak buat dah. Ya. Apa dia pantang larangnya? Yang pertama apa? Mari kita tengok sama-sama dulu. Pantang larang darah ihram yang pertama, ya, menutup kepala. Ada lagi tak yang pakai kopiah lagi? Haji Ibrahim dah kena dam satu. Kena buka. Dia contoh, eh. Dia kalau ada jadi pun kita dapat ilmu kan. Jadi contoh, eh. Bukan tuan-tuan, saya kena. Maksudnya sebelum niat tu dah kena check dah. Biasa mutawif akan tengok, tuan-tuan dah ni ada pakai tak? Ada pakai tak? Ada suara dalam dia pakai tak, Ji? Tak ada. Sebab kadang-kadang mutawih ni sibuk, dia terlupa nak tanya. Apa ustaz tak cakap pun tadi? Habis dalam kelas itu tak cakap? Contohnya. Muslimat, ada apa tak? Dia kata cek tu. Yang kedua, memakai pakaian bersarung, bercantum. Tak ada kan? Semua dah buka semua, eh? Alhamdulillah. Menutup muka. Ada orang tanya, cuma mata boleh tak? Cuma mata tak ada masalah. Sebab itu keperluan. Kalau mask macam mana? Sekarang ni COVID dah mula naik. Mungkin akan ada arahan. Mungkin pakai mask. Jadi tuan-tuan sembai. Kalau kata arahan pakai mask, pakai tak ada masalah. Kalau tak payah pakai, tak perlu pakai. Memakai bau-bauan. Memakai minyak pada janggut. Menanggalkan bulu. Mengotong kuku. Mencabut tumbuh-tumbuhan. Memburu binatang buruan. Kemudian berkaitan dengan akad nikah bersetubuh. Dan persetubuhan. Awal persetubuhan. Dan bersetubuh. Ini semua pantang larang yang kita kena perhatikan, insyaAllah. Jadi tuan-tuan, kita telah selesai. Maka mutawif akan, bas akan mula bertolak. Mula bas bertolak. Kiranya tuan-tuan dah mula naik bas, InsyaAllah naik bas. Kita akan bertolak. Bertolak sampai ke hotel. Sampai ke hotel tuan-tuan pakaian macam ni tau. Kemudian sampai di hotel, beg-beg bagasi kita nanti akan diuruskan oleh hotel. Tuan-tuan jangan risau. Tuan-tuan cuma turun, bawa beg-beg goodies ni. Beg-beg goodies macam ni, beg macam ni, tuan-tuan bawa sendiri. Beg yang besar akan dibawa oleh hotel. Cuma masa tu mungkin kita penat dan sebagainya, kita akan naik hotel dulu. Dan kemudian kita akan diberi masa lebih kurang dalam 2 jam untuk turun. Masa dalam hotel tu tuan-tuan nak buang air ke, nak makan ke, nak rehat boleh. Cuma yang pertama, tak boleh buka. Melainkan ada keperluan lah. Elakkan, kalau boleh jangan buka. Sebab nanti kita macam-macam boleh terlupa.
Kalau tak boleh, tak ada masalah. Boleh. Tapi dia kena hanya dalam badan kita bagi laki dua ni je. Jangan lebih, jangan kurang. Eh, kurang boleh lah. Sebab nak buang air apa semua, nak buka satu kan. Ha, tapi dua ni je. Ha. Ha, tak boleh. Ha, boleh. Jadi kita bawa terus dalam tu. Yeah? Kemudian, nak tidur. Kerana kita penat, kita tertidur. Ha, terutama muslimat, muslimin. Jangan sekali-kali kita ambil bantal, tutup muka. Ha, eh? Kadang-kadang, ataupun kita ni. Betul tak? Ah, jangan. Jangan sekali. Kalau kawan-kawan perasan, terus baiki. Eh, jangan, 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 jangan. Kalau tak sengaja tak apa. Ah, tapi kalau dah sengaja, bukan tak sengaja tu. Eh, dah lain tu. Eh, InsyaAllah. Kemudian, Mutawih akan beritahu jemaah sekalian, jam 10.30 malam, semua jemaah akan turun di lobi. Jadi, tuan-tuan turunlah di lobi dengan pakaian seperti ini. Nanti Mutawih akan bawa beg. Biasanya kita akan buat beg lah macam ni. Ya, kita akan buat beg. Tuan-tuan bawa. Ada tag nama. Semua kena bawa. Eh, kemudian bawa buku. Buku panduan umrah ni boleh bawa. Ya, sila bawa. Kemudian barulah kita nak bergerak. Okey, fasa seterusnya ni. Kita akan mula bergerak ke Masjidil Haram. Daripada hotel. Jadi, kita akan buat pengiraan dulu. Kira bilangan semua dah cukup dan sebagainya. Barulah kita akan bergerak ke Masjidil Haram. Okey, jadi tuan-tuan, kita masuk kepada rukun umrah yang kedua. Yang pertama tadi apa? Niat. Itu yang pertama tadi. Itu punch card kita. Kemudian kita akan mulakan dengan rukun umrah yang kedua, iaitu tawaf. Eh? Ha, tawaf. Jadi tuan-tuan, tawaf kita akan mula bergerak. Kita nak buat kat bawah ke nak buat kat sini? Kita buat kat bawah. Okey, tuan-tuan boleh ambil slipar. Fash. Cik, apa? Okey, jadi jemaah sekalian, kita boleh berkumpul kat sini eh. Kita berkumpul kat depan. Tuan-tuan jaga ya, pantang larang ihram semua kena jaga. Ah, kita kumpul kat sini. Dalam perjalanan ni kita akan bertalbiah. Tuan-tuan ikut saya. Labbaik Allahumma labbaik sambil tuan-tuan jalan. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Okey tuan-tuan, insya-Allah alhamdulillah kita ni saya dah masuk ni. Ni belum tahu lagi ni. Kita baru nak masuk masjid. Jadi kita baru kat luar masjid ni. Gambarannya kita kat luar Masjidil Haram lagi ya. Minta maaf, dua kereta ni siapa punya, boleh tak minta alihkan sama ada parking kat bawah ataupun kat belakang. Kereta putih siapa punya? Minta tolong sebab ni nak praktikal sa'i. Minta tolong. Okey, kemudian kita akan masuk ke dalam babu salam Masjidil Haram ya. Yeah? Ni kita pun nak masuk masjid ni tuan-tuan eh. Bila masuk ke masjid, jadi mutawif akan membimbing tuan-tuan untuk baca doa masuk dalam Masjidil Haram. Okey tuan-tuan ikut saya baca, tuan-tuan ikut eh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma antas salam. Wa minkas salam. Fahayyina ربنا بالسلام وادهلنا جنة دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام
Allahumma ftahli abwaba rahmatik wa mawfiratik wa adhilni fiha wa adkhilni fiha bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan para jemaah sekalian, bila kita masuk je masjid, Mutawih akan baca doa, tuan-tuan ikut. Ataupun tuan-tuan baca doa sendiri. Kerana apa? Setiap perjalanan kita ni tempat mustajab doa. Banyakkan doa, banyakkan istighfar, banyakkan berdoa kepada Allah SWT. Lalu tuan-tuan masuk. Jadi bila tuan-tuan masuk ni, yang pertama, kasut kita nanti kita akan ambil, bukakan kasut, masuk dalam uncang. Uncang yang kita nanti saya akan tunjukkan. Masuk dalam ni. Dan bila tuan-tuan masuk, tuan-tuan tengok depan. Tuan-tuan nampak apa? Nampak Kaabah. Bila nampak Kaabah, pada ketika itu, doa yang paling mustajab. Siapa yang pertama kali pergi Mekah? Tuan-tuan, saya minta tolong tuan-tuan. Tuan-tuan nampak Kaabah je, tuan-tuan angkat tangan, tolong doa. Terus doa. Kerana pada ketika dan saat itu, doa kita doa yang paling mustajab. Yang mana kita sujud puluhan tahun, hari ini kita nampak sendiri. Jadi saat yang pertama itu, saat itulah kita memperbanyakkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bila kita melihat Kaabah, nanti Mutawif akan bimbing tuan-tuan, kita angkat tangan macam ni. Tuan-tuan angkat tangan sambil jalan tu nanti ya. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahil ham. Ha, tuan-tuan angkat tangan. Seolah-olah kita lambai Kaabah bagi salam. Assalamualaikum Kaabah. Seolah macam itulah. Tapi kita sebut Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil ham. Dan Mutawif akan bawa tuan-tuan masuk ke dalam dan kita akan turun tingkat bawah. Sebab kita masuk Masjid Nabawi ni, Masjidil Haram ni, dia bawah, dia rendah. Dia lembah. Jadi kita sampai tingkat 2, kita turun escalator tingkat 1. Pada ketika itu nanti kita akan cari satu tempat yang agak tak sibuk. Pada itu kita akan berdoa bersama-sama. Tuan saya baca, tuan-tuan ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ngadap Kaabah. Ngadap Kaabah semua, kita baca doa ketika melihat Kaabah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. A'udhu bi rabbi al-bayti minal kufri wal faqri wa min azabil qabri wadiki sadri wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma zid baytika hadha tashrifan wa taqriman wa ta'ziman wa mahabatan wa rif'atan wa birran wa zid ya rab man sharrafahu وكرمه وعظمه ممن حجه واعتمر تشريفا وتكريما وتعظيما ومحابة ورفعة وبر. Okay, saya baca maknanya tuan-tuan aminkan ya. Ya Allah ya Tuhan kami, Tuhan yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya. Tiada sekutu bagimu ya Allah. Tuhan yang merintah segala sesuatu. Baginya segala kepujian. Dan dialah Tuhan yang maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Ya Allah, aku berlindung dengan Tuhan yang mempunyai Baitullah ini. Dari kekufuran dan kemiskinan. Dari azab kubur dan sempit fikiran. Ya Allah, engkau rahmati dan kurniakan kesejahteraan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarganya dan sahabatnya. Jadi bila kita baca doa, kemudian barulah pada ketika itu kita buka. Ha, baru diarahkan kita buka. Jadi bagi laki-laki, tuan-tuan, kita buka tadi, kita punya lock tadi. Kita turunkan, kita keluarkan tangan kita. Lepas tu kita naik balik. Naik balik ni tuan-tuan paling macam ni pun dah cukup. Tangan sebelah kanan. Mesti nampak. Dia kena lalu bawah ketiak je. Dia nak datang tu, tuan balik. Dia mesti lalu bawah. Bawah kita punya. Bawah ketiak kita. Dia akan jadi macam ni. Pada je. Tak payah lock pun tak apa. Sebab dia. Kita dekat kot. Ni bawah.
Di bawah. Cantik. Boleh eh? Haji bawah. Ni. Dia mesti lalu bawah ketiak kita. Okey, boleh eh tuan-tuan eh? InsyaAllah. Dan pada ketika itu kita dah dalam keadaan tidak berkasut dah. Kasut kita di atas. Kalau kat sini tak boleh lah. Kau tak pakai kasut sekarang habis luka kaki tu. InsyaAllah. Kemudian barulah ada semua. Okey, kemudian mutawif akan cek semua dah okey. Jadi barulah kita akan nak mulakan tawaf rukun umrah yang kedua. Jadi untuk mulakan tawaf ini kita akan baca niat tawaf dulu. Saya baca tuan-tuan ikut eh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma uri inni inni uridu tawafa baitikal haram sab'ata ashwatin tawafal umrah fayassirhu li wa taqabbalhu minni lillahi ta'ala. Ya Allah, aku hendak tawaf umrah 7 pusingan, maka permudahkanlah ia untukku dan terimalah persembahanku. Okey, jadi tuan-tuan, bila kita masuk ni, kadang-kadang kita tak jumpa Hajarul Aswad. Tuan-tuan nampak tak Hajarul Aswad? Belah sana kan? Jadi kita tak boleh cross. Kita kena ikut arah lawan jam. Lawan jam. Jadi tuan-tuan jemaah boleh ikut saya perlahan. Masa ni kita akan buat satu orang tiga baris. Satu baris tiga orang. Satu orang tiga baris pula. Ni praktikal boleh lah, silap kalau kat sana tak boleh lah. Okey, insyaAllah. Kita ni. Buat tiga, tiga, tiga. Jadi, masa ni kita belum berlaku. Okey, boleh jalan perlahan. Masa ni, kita belum buat umrah lagi. Sebab checkpoint umrah kita bermula di Hajarul Aswad. Jadi, kita akan pusing. Sampailah. Kita di Hajarul Aswad. Sampai di sini. Tandanya kita sampai di Hajar Aswad adalah pertama tengok dia tulis Hajar Aswad. Tapi kat sana dah tak tulis ya. Tuan-tuan jangan cari tulisan ni. Ni saya nak tunjuk contoh. Dia ada sebiji batu putih yang terletak betul-betul di bucu sudut ni. Ataupun oleh kerana batu tu dia rendah, kita kadang-kadang tak nampak. Tanda yang kedua kita nak tahu kita berada di permulaan untuk buat tawaf adalah di sini. Ada lampu warna hijau. Dekat sini. Dia dekat belah atas, tinggi lampu tu bersinar. Ya, dekat situlah kita akan bermula. Jadi, di sinilah bermula umrah kita yang pertama. Ya. Kemudian, kita bermula langkah pertama. Untuk para jemaah sekalian, jemaah yang belakang, bila mutawif nak mula tu, kita kena beristilam. Maknanya kita kena melambai-lambai kepada Hajarul Aswad. Jadi, kita akan angkat tangan macam ni. Bahu kita mesti tak boleh berpaling. Tak boleh macam ni. Mesti macam ni je. Cuma tangan kita saja. Kita bersebut bismillahi Allahu akbar walillahilham. Sekali lagi bismillahi Allahu akbar walillahilham. Ini bagi yang depan. Nanti kalau jemaah yang belakang dia dah menghampiri dekat sini baru dibaca. Sebab baca itu bukan mengikut mutawif pada ketika itu. Baca itu ketika kita menghampiri sudut ni. Maksudnya sekiranya kita dekat sini ataupun sampai kita dekat sini. Itu dia punya radius untuk kita beristilam. Bismillahi Allahu Akbar walillahilham. Kemudian baru kita jutus. Boleh semua faham semua? Okey baik, kita akan mulakan tawaf yang pertama. Okey, tuan-tuan ikut saya tapi saya tak akan baca penuhlah doa dia. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Itu semua ikut Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Wa la hawla. Wa la quwata. Illa billah. Al-aliyyil azim. Wa salatu. Wa salamu. Ala rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Imanan bika. Wa tasdiqan. Bikitabika wa wafa'an bi ahdika wa tiba'an li sunnatika nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka al-afwa
wal afiyata wal mu'afata daimata fid din wad dunya wal akhirah wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Kita akan baca doa panjang pendek, ataupun tuan-tuan boleh berselawat, boleh berzikir, boleh doa masing-masing, ataupun tak baca apa-apa, semua boleh. Tapi tempat yang mustajab, tempat yang mulia, sebaik-baik perkataan adalah doa. Minta banyak-banyak dengan Allah SWT. Ada doa yang dipimpin oleh mutawif, ada doa yang tuan-tuan boleh minta sendiri dengan hati tuan-tuan. Sampailah kita ke rukun Yamani. Ini tengok. Sampai rukun Yamani, maka tuan-tuan angkat satu tangan macam ni. Tengok ke rukun Yamani, tangan. Bahu masih lagi, bahu kiri masih lagi menghadap Kaabah. Jangan berpaling. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Walillahilham. Sekali saja. Yang dekat tadi tu tiga kali. Kemudian bermula daripada rukun Yamani, kita ada doa khas yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya baca tuan-tuan ikut. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sampai Hajjah Aswad kita baca lagi bismillah Allahu akbar walillahilham. Kita buat pusingan yang kedua. Okey, pusingan yang kedua ni saya buat laju sikit. Yang belum sampai nanti sampai sini baru tuan-tuan buat. Sampai sini baru muslimat buat. Okey, saya buat dua round saja. Round yang kedua ni contohnya tuan-tuan pada umrah yang kedua, yang ketiga tuan-tuan buat jalan sendiri. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim boleh. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Kita tak baca doa ikut buku pun boleh. Ataupun tuan-tuan kita ada niat tu, ya Allah, anak aku nak peksa, ya Allah, kamu mudahkan sana aku, ya Allah, ya Allah, isteri aku tengah sakit, ya Allah, tolong kesukaan kesembuhan, ya Allah, ya Allah, aku ada masalah hutang, ya Allah, tolonglah kesukaan hutangku, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kita berdoa, minta dengan Allah. Pun boleh. Tak semestinya doa yang dibaca dalam buku. Mana-mana boleh. Sampai sini, tuan-tuan, bila tuan-tuan buat umrah sendiri, sampai sini saja nanti, tuan-tuan buat, Bismillahirrahmanirrahim, walillahilham. Dekat sini tuan-tuan kena baca doa sebagaimana dalam buku. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Ini kita anggapkan dah pusingan yang keberapa? Yang ketujuh. Pendekkanlah tuan-tuan, kalau tujuh sekarang mandi kita kat sini. Ini yang ketujuh. Boleh Okey, sampai sini saja maka mutawif akan dia membelah lautan manusia. Kita belah begini. Kemudian kita akan berkumpul dekat sini. Tuan-tuan ikut saya belakang ni. Ini kita dah habis Bila dah habis kita buat balik, buka balik. Dah boleh tutup. Kita dah sampai sini, muslimin belah sana, muslimin belah sini sikit tak apa. Masih lagi kita menghadap Kaabah. Sebab apa? Sebab pusingan yang ketujuh nanti kita akan berdoa depan Kaabah. Ibadat-ibadat setelah tawaf. Yang pertama habis kita bertawaf, tuan-tuan tengok Kaabah lagi. Kita cari betul-betul tempat lokasi di mana berada Maqamu Ibrahim. Maqam Ibrahim ni saya beritahu hari itu tempat berdirinya Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi kita cari. Ini adalah tempat yang mustajab doa. Sama pertama dekat Maqam Ibrahim. Ataupun kita berdoa betul-betul di antara Multazam ni. Antara Hajarul Aswad dengan pintu Kaabah. Mana kata bahagian-bahagian ni semua bahagian yang mustajab doa. Jadi lepas kita buat tawaf, kita akan berdoa dan bermunajat di Multazam. Jadi tempat ni kecil. Mungkin sana sikit, sini sikit. Kalau dekat Mekah nanti, dekat Kaabah tempat itu luas. Jadi kita akan berkumpul sama-sama. Kita akan berdoa. Jadi saya akan baca tuan-tuan ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Ya Rabba. Baitil Atiq. A'tiq riqabana.
wa riqaba abaana wa ummahatina wa akh wa ikhwanina wa auladina minan nar ya zal birri wal judi wal karami wal fadli wal ata'i wal ihsan Allahumma ihsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min jizyid dunya min hizyid dunya wa azabil akhirah Allahumma inni abduka wa banu abdika waqifun tahta babika multazam bi'atabika mutazallilun baina yadaika arju rahmataka wahsya azabak. Hingga ke akhir kita akan baca doa tu yang maksudnya, ya Allah ya Tuhan kami, Tuhan yang memiliki Kaabah ini, merdekakanlah diri kami ya Allah, bapa dan ibu kami ya Allah, saudara kami ya Allah, anak-anak kami ya Allah, dari seksa azab api neraka. Ya Allah ya Tuhan kami, Tuhan yang maha pemurah, yang mempunyai keutamaan, kelebihan, anugerah dan kebaikan. Ya Allah ya Tuhan kami, berikanlah kesudahan yang baik dalam urusan kami, dan jauhkanlah kami dari kehampaan dan kehinaan di dunia dan seksa di akhirat. Ya Allah, sesungguhnya kami anak hambamu, anak dari hambamu yang tegak berdiri di bawah pintu Kaabahmu, menundukkan diri di hadapanmu, mengharapkan rahmatmu dan kasih sayangmu. Kami takut akan seksa nerakamu. Ya Allah, pemilik kebaikan yang abadi, kami mohon kepadamu ya Allah, kau tinggikanlah nama kami, engkau hapuskanlah dosa-dosa kami, kau perbaikilah urusan kami, engkau bersihkanlah hati kami, kau berikanlah kelak cahaya dalam kubur kami, berilah keampunan ke atas dosa-dosa kami, dan kami bermohon kepadamu ya Allah, martabat syurga yang tertinggi. Amin ya Rabbal Alamin. Kita akan doa. Jadi lepas mutawif doa ni tuan-tuan, tuan-tuan tambahlah doa sendiri, yang mana tuan-tuan tulis dalam buku, yang mana kawan-kawan pesan dan sebagainya. Sebab apa? Lepas kita tawaf ni, satu tempat yang sangat musajab doa. Dan selepas itu, barulah kita akan solat sunat tawaf. Ha, kita carilah depan-depan ni nanti, seluar-luar sini nanti, para jemaah sekalian, boleh solat sunat tawaf. Solat sunat tawaf. Jadi, kita saja niat. Bismillahirrahmanirrahim. Usalli sunnatan ra'ataini illahi ta'ala. Sahaja aku solat sunat dua rakaat kerana Allah Ta'ala. Kita pun solat sunat dua rakaat. Sementara apa? Sementara tunggu kawan-kawan kita. Dan ini berlaku kes contoh lah Contoh, seorang abang ikut saya. Abang ikut saya. Tengah-tengah tawaf, tiba-tiba abangnya jadi mutawif lah. Saya jadi jemaah. Dia tarik macam ni. Wah, ustaz. Saya ni macam dah terkentut tadi ustaz. Alamak. Kan? Ha. Jadi tuan-tuan, mudah je, jangan risau. Tak ada masalah apa-apa. Jadi, contohlah abang. Saya akan bawa abang ni ke tepi. Bawa abang ni ke tepi. Tawaf ni berjalan macam biasa. Dan, dia bawa spray kan. Jadi, dia akan ambil wuduk kat tepi. Lepas ambil wuduk dekat tepi, saya akan bawa abang ni balik. Katakanlah contohnya, tadi dia bawa pada pusingan yang keempat. Penuh tak pusingan keempat tadi? Tak penuh. Jadi dia kena mula balik pusingan keempat dekat sini. Dia kena sambung balik. Pusingan keempat dia akan sambung. Pusing. Pusing. Sampailah tujuh. Jadi maknanya tuan-tuan, ketika kita tadi tengah solat, kita tengah doa, tengah wirid tadi lepas tawaf tadi, pada masa sama kita akan tunggu kawan-kawan kita yang tertinggal. Kita akan tunggu. Jadi semua dah berkumpul balik, barulah kita bergerak ke Safa dan Marwah. Jadi kita akan bergerak keluar. Kita akan bergerak keluar. Dia jarak antara tempat kita solat tadi dengan Safa Marwah dalam 100 meter. Jadi kita keluar, kita akan masuk masjid. Dekat tepi ni ada air zam-zam. Daripada air zam-zam ni nanti, jemaah kita akan berhenti. Kita akan minum air zam-zam dulu.
Macam mana saya ajar dengan tuan-tuan, minai zamzam jangan cari air sejuk. Sebab kita baru sampai, kita tak biasa. Kalau kita minai sejuk, suaranya jadi dah macam suara saya dah ni. Dia dah mula nak batuk dan sebagainya. Ambil air zamzam. Kalau kita nak sejuk sekalipun, ambil separuh air sejuk, campur air biasa. Kemudian kita ambil air itu. Kemudian kita sama-sama menghadap kiblat, kita akan baca doa. Yeah? Okey, tuan-tuan ambil air zamzam semua. Ambil. Okey, menghadap kiblat. Ini kiblat praktikal hari ni. Besok jangan kat sini lagi. Hari ni je. Okey, baca bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'ah wa rizqan wasi'ah wa shifa'an min kulli da' wa shifa'an min kulli da'. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami bermohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang luas dan kesembuhan dari segala penyakit. Bismillahirrahmanirrahim. Tegukan yang pertama, minum. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Minum kedudukan yang kedua. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Habiskan air. Alhamdulillah. Ha, ada siapa nak tambah tak? Tak ada. Okay, tak ada. Kita akan bergerak. Kita gerak ke Bukit Safa. Dia Bukit Safa ni menaik lah. Tapi saya ni tempat ni menurun. Macam mana kan? Okay. Dalam perjalanan itu, kita akan baca satu doa. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Ah, bagi muslimin depan . Faman hajjal baita. Laki ikut saya terus. Allah. Faman hajjal baita awi'tamara fala junaha alaih ayat tawafa bihima wa man tatawwa'a khaira fa innallaha syakirun alim. Okay, lelaki belah sini. Belah sini, dapat sini. Perempuan kata jalan. Jadi perempuan ikut belakang nanti. Sampai di sini, kita dah nak mulakan rukun umrah yang ketiga. Yang pertama tadi apa? Kita berniat. Yang kedua, kita tawaf. Yang ketiga, kita sa'i. Okey, bila nak mulakan? Kita nak mula sa'i ni, kita akan mulakan dengan niat dulu. InsyaAllah. Tuan-tuan semua, kita menghadap kepada Kaabah. Nak mula sa'i, kena menghadap Kaabah. Kita maksudnya setiap permulaan rukun tu, kita kena lambai Kaabah. Okay, kita niat sa'i. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni uridu an as'a baina Safa wal Marwata sab'ata ashwatin sa'yal umrati lillahi ta'ala. Sahaja aku mengerjakan sa'i antara Safa dan Marwah 7 kali sa'i umrah kerana Allah Ta'ala. Lepas kita baca niat, kita menghadap ke kiblat, sama-sama angkat tangan macam ni. Dua tangan. Soalan kita nak menabur. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahilham. Okey, jadi barulah kita nak mulakan sa'i. Dan sa'i kita ada berapa kali? 7 kali. 7 kali maknanya yang ni satu. Imran tak tolong masukkan Marwah tu ke tengah sikit. Lupa saya letak. Ini Safa. Tiang ni Safa. Kita anggap yang sana Marwah. Dia ada 2 bukit yang melengkung begini. Dia bukit, sini bukit. Jadi dia akan melengkung begini. Jadi kita akan mula dengan turun. Kita jalan mendatar, kita naik balik. Dan dalam perjalanan, kita akan jumpa 2 lampu. Lampu hijau yang pertama dengan lampu hijau yang kedua. Dan di antara lampu hijau tu, kita kena berlari. Bagi laki-laki, disunatkan berlari anak-anak. Tapi sampai macam-macam orang lari. Lari zigzag ada. Tak apalah. Kadang-kadang kanak dia berguling-guling macam-macam ada. Tapi kita berlari anak-anak. Sunat bagi laki-laki, perempuan jalan.
Maknanya siapa sampai dulu? Salah. Sama-sama sampai dulu. Sebab laki-laki kita tunggu kat hujung. Kita tunggulah, janganlah tinggal ya muslimat kita. Jadi insya-Allah kita akan 7 kali. 1 2 3 4 5 6 7. Bagi yang tak mampu, mungkin umrah yang kedua ketiga kita dah tak larat, nanti dekat tengah-tengah ni ada ada skuter. Skuter nanti boleh naik 2 orang. Dia akan pusing sama yang sama ya, insya-Allah. Jadi kita mulakan praktikal sa'i ya, praktikal sa'i. Okey, jadi kita mula bergerak, lelaki depan, perempuan belakang eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, sambil-sambil bergerak. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Yuhyi wa yumiit. Biyadikal khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anzaja wa'dahu wa nasara abdahu wa hazamal ahzaba wahdah. Kita akan, kemudian kita akan baca doa. Kemudian sampai saja kita lampu hijau. Nampak tak lampu hijau ni? Lampu hijau ni 1, 2 dekat kat tiang tu. Antara lampu hijau ni dengan lampu hijau sana, jemaah lelaki kena berlari anak-anak. Berlari anak-anak. Sambil berlari, kita akan baca doa sama-sama. Okey, tuan-tuan ready eh? Lelaki ready eh? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbighfir warham wa'fu wa taqarram wa tajawaz amma ta'lam innaka ta'lamu ma la na'lam innaka antallah a'azzul akram. Sampai saja lampu yang kedua ni, kita berjalan balik. Kita berjalan balik, kita berjalan semula untuk naik ke maruah pula. Naik ke maruah. Rabbana najjina minan nar salimin ghanimin farihin mustabshirin ma'a ibadika salihin ma'a alladhina an'ama Allah alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa sunaula ika rafiqah ya zalika fadlu minallah wa kafa billah alima. Okey, sampailah kita ke bukit Marwah, Safa Marwah. Kemudian kita ulang balik. Kita turunnya tadi-tadi, kita ulang balik sampai dekat lampu hijau, kita akan berlari. Kemudian kita patah sini balik, kita ulang balik 7 kali ya. Tuan-tuan nak jalan lagi ke? Dah tak larat dah kan. Tak apa Jadi kita akan ulang sampailah ke 7. Kita anggaplah kita nombor 7. Ini dah pusingan ke berapa? 7. Ada yang tak cukup pusingan? Akan ada nanti. Oh, dia mari itulah perut mengular. Allah usah takut perutlah. Keluar. Kita akan bawa ke dekat maruah ni nanti. Sampai maruah. Sebelah kiri nanti ada tandas. Keluar ni ada tandas lelaki, tangan perempuan sebelah sini. Kalau kita menghadap dekat bukit maruah ni, kita menghadap sana sebelah kiri. Ataupun yang dah batal wuduknya, tiba-tiba setubuh angin lah ataupun dan sebagainya. Macam mana bagi orang yang ada terbatal wuduk? Bagi orang yang ada terbatal wuduk, boleh teruskan sa'i. Sebab wajib wuduk hanya pada tawaf saja. Sa'i dah tak wajib. Itu kelebihan dia. Sebab itu dari segi hukum fiqah, bagi perempuan, kalau dia rasa dia datang haid itu ketika sa'i, ada rasa macam ada benda keluar lah, dia boleh teruskan. Dia tak salah. Sebab kat situ dia dah tak ni. Dia tak perlu wuduk dah. Tapi batal haid dah tak boleh lah buat umrah. Dia kena stop.
Ha, eh? Jadi contoh kalau bagi lelaki lah kan, masa dia keluar air kencing contohnya kan, ha, dia tak ada masalah. Eh? Jadi boleh teruskan sampailah habis. Maka sampai yang ketujuh ini, ha, saya lupa nak bagi tuan-tuan. Siapa ada buat gunting? Kak Ani. Eh, mana Ustaz Imran? Ada gunting tak gunting? Ha, gunting. Jemaah dah habis umrah ni, nak tahallul ni. Gunting tak ada. Saya tak teringat tuan-tuan. Eh? Ha. Ah, gunting nanti tuan-tuan bawa dalam beg. Tapi yang kecil eh, jangan bawa yang besar tu, gunting baju tu. Kan kena tahan dengan polis sekarang. Eh? Ada? Fash ada boleh tengok gunting? Ah, gunting tuan-tuan bawa. Jemaah boleh terus bawa gunting daripada Malaysia. Cek gunting yang nak gunting misai tu. Yang kecil tu. Ataupun kemudian tuan-tuan sembahkan satu pisau cukur. Ya? Yeah? Dengan pisau cukur kalau ada. Saya rasa saya ada bawa ni. Sekejap. Okey, insyaAllah ada. Okey, satu muslimat pegang. Satu muslimat pegang. Okey, ada eh? Ha, ada, okey, insyaAllah. Jadi, biasanya muslimat ambil satu. Ha, sila kak. Ha, nanti saya tunjukkan eh. Kak Ani, Kak Maimunah, Meh. Ha, biasanya mutawif mutawifah ni, dia akan gunting rambut dia dulu. Ha, dia akan gunting. Jadi, cara nak tahallul ni, kita dah sampai akhir tu, kita akan berdoa dulu. Kemudian kita akan bertahallul. Eh? Kita akan ambil tu bertahallul, insyaAllah. Okay, selepas kita selesai sa'i tadi sampai yang ketujuh, kita akan baca doa. Dan kita akan bertahallul. Bertahallul ni bergunting atau bercukur. Dan doa dan rukunnya kita akan. Jadi bila kita nak gunting tu nanti, kita akan menghadap ke Kaabah. Mana Kaabah kita? Hana. Jadi kalau kita kat sini, kita akan tengok Kaabah. Tapi masa dekat Maruah nanti tuan-tuan tak nampak Kaabah. Tak nampak sebab dah ada tiang-tiang batu-batu. Macam mana kita nak tahu Kaabah kita kat mana? Tengok lantai ada garisan. Sebab mamar tu disusun semua menghadap ke Kaabah. Haa. Jadi nanti mutawif ni dia akan gunting rambut dia dulu. Sebab kita kalau nak tahallul orang, kita kena tahallul dulu. Jadi mutawif akan, dia akan gunting lah. Dia akan ambil tepi ni, dia akan gunting. Ha, dia potong sikit. Habislah rambut saya. Ha. Dia akan potong sekiranya lebih daripada 3 helai lah. Bagi muslimat. Ni Kak Ani. Tolong tunjukkan kalau muslimat macam mana nak tahallul. Takkan nak buka telekong. Buka. Oh, buka. Kan? Ha, macam mana? Tunjuk contoh sikit. Ha, mana-mana tunjukkan. Ha, lelaki tak payahlah tengok, biar muslimat je tengok. Ha. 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 Ha, tak ada rambut nanti kita akan masuk. Dia ada 3 kaedah. Okey, bagi lelaki kita gunting rambut. Kemudian mutawif ni dia akan gunting rambut untuk bagi ayah-ayah. Siapa yang pergi adik-beradik? Adik. Ha, nanti kita akan gunting rambut ayahnya dulu. Kemudian ayah ni akan gunting rambut anak. Ataupun kita gunting rambut anak, anak ni akan gunting rambut ayah. Macam tu. Jadi saya akan pergi kat jemaah. Okey, minta maaf ya. Saya gunting artikelai. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Ha. Gunting betul ni. Ha, kan? Gunting. Contohlah abang, contohlah kata abang tak ada rambut. Ni kita jumpa orang botak. Ada jemaah kita memang dia botak. Azali botak. Dia ada 2 kaedah. Sama ada kita boleh buat mensyaratkan. Ha, dia mensyaratkan kita memotong. Ataupun mensyaratkan kita lalu pisau cukur. Sebab nanti akan berlaku jemaah yang pertama kita ada rambut. Lepas tu kalau kita dah cukur ada rambut tak? Besok nak buat umrah lagi kan? Dah tak ada. Ha, jadi untuk jemaah umrah yang biasa kita bawa, yang pertama kita cadangkan dia gunting. Sebab apa? Bila dia gunting, besok baru dia cukur. Hari ketiga baru dia lalukan pisau. Jadi dia ada 3 pengalaman. Ha, dia ada 3 pengalaman.
Kalau hari pertama jemaah kata, ustaz, saya hari pertama saya nak cukur ustaz, saya nak pahala banyak saya cukur. Silakan, tak ada masalah. Ha, cuma saya biasanya saya nak bagi tuan-tuan tiga pengalaman ni. Gunting, cukur, kemudian lalukan pisau. Lalukan pisau, contohlah ni pisau, dia kita tarik je. Tarik. Ha, macam tu. Ha, Kalau kita berdua, kita boleh cukurkan orang lain. Orang boleh cukur kita. Oh, sorry, cukur. Cukur kita akan pergi kedai. Kita akan keluar. Dalam dalam tu ada. Gondol. Kita gondol. Kita pergi kedai. Sama macam kat Malaysia ni. Kita pergi kat barbershop tu. Masa Kalau bagi jemaah yang cukur, dia tak boleh gunting. Dia mula gunting, dia habis. Maksudnya dia dah punch card dah. Jadi kita kena keluar yes. Bila gunting, kita tahallul. Masa kita tahallul tu barulah habis kita punya pantang larang ihram. Maknanya masa kita jalan keluar sampai ke kedai tu, pantang larang tu masih berjalan. Sebab kita akan ada jemaah ni, dia jalan dia macam ni tau. Dia ambil ni. Lepas tu dia goreng. Ini termasuk pantang larang. Memotong tumbuh-tumbuhan. Ataupun dia lalu, dia tengok anak kumbang mati kan, dia pinjam. Lama betul lah ustaz dia. Pantang tu, terlalu ihram tu. Dia bukan binatang tu mestinya unta ke apa tak. Segala binatang. Binatang besar. Okay, habis sahaja kita tahlul, maka kita dah boleh buka. Pantang larang tu habis. Seolah-olah kita dah punch card dah. Macam tu. Maknanya kalau kita belum gondol, cuma gunting kat sini. Tahlul. Maka kita pergi kedai. Dah. Mula kita potong saja habis. Mula potong saja habis. Boleh cukup boleh lah. Cuma ada orang ambil kaedah sebab dia nak dapat tahlul tu dengan cukup, dia tak akan gunting. Kita akan keluar sama-sama ramai-ramai jalan sampai kedai gunting, barulah kita cukup. Macam tu. Banyak dugaan lah, sebab tu dia tak boleh patah balik. Satu kita dah penat. Dah tak ada tenaga. Kita bagus, kita gondol di kedai kan. Nak buat tahlul di kedai tapi tenaga dah tak ada. Macam dugaan lah. Okay, baik. Okay, jadi insyaAllah jom kita bergambar dulu dekat depan sebelum kita naik atas untuk sarapan pagi. Yang ini dia cakap menanggalkan rambut kan. Tapi kalau rambut kita gugur, kita tak nampak ke macam mana?